Drama bersiri Demi diinspirasi daripada kisah benar mengenai kecekalan wanita kecekal mempertahankan agama dan akidah menemui penonton 9 malam di saluran TV OK. Diterbitkan dalam 26 episod, Demi membariskan barisan artis ternama seperti Puteri Aisyah, Keith Fu, Ashraf Muslim, Riz Amin dan Datuk Jalaluddin Hassan. Dalam masa yang sama, kita nak selitkan pasal, kan ada cerita pasal murtad semua. So, kita ada selitkan unsur-unsur Islamik dekat dalam cerita ni. So, bagi Puteri, it's perfect untuk audiens kat luar sana untuk tengok and educate diri masing-masing lah. Saya boleh cakap sebab drama ni saya buat comeback dalam industri. Ya, sebab dia based on a true story and satu watak yang saya tak pernah mainkan. Yeah, something different tu sebab tu saya sangat terkesan dalam cerita ni. Hadiah bernilai RM26,000 menanti penonton yang berjaya menjawab soalan kuis pada akhir cerita.